Saudara, Yayasan FairPrice mendermakan $40,000 kepada Dana Amanah Pendidikan ETF Mendaki yang menyokong keperluan pendidikan pelajar daripada keluarga memerlukan. Penyerahan cek itu diadakan di satu majlis iftar, anjuran NTUC dan bidang tumpuan 4M Kuasa 3 semalam. Penyerahan cek bernilai $40,000 yang disumbangkan Yayasan FairPrice ini sungguh bermakna. Ia akan dapat dimanfaatkan kira-kira 200 pelajar dari keluarga memerlukan. At FairPrice Foundation, our mission really is to serve the community and the vulnerable among us. And Mendaki serves a very, very meaningful cause, and that's really education. And education really is the first step towards a better life for everyone. Sesi itu juga menyaksikan pengagihan pertama beg prihatin masyarakat berjumlah lebih $27,000 hasil sumbangan derma yang dikumpul semasa sambutan ulang tahun ke-50 FairPrice Group atau FPG pada tahun lalu. Setiap beg itu mengandungi barangan keperluan seperti kuitat, kurma, kari ayam dan baucah-baucah FairPrice dan kopitiam bernilai $200 untuk perbelanjaan makanan. I hope that if you have family or friends that have difficult circumstances, you know, the NTUC can be alongside you for temporary assistance, and then the mayor can come in with government assistance if need be. But most importantly, we want to partner you on a journey of a livelihood that can sustain your family and yourselves. Sokongan yang disediakan itu amat dialu-alukan Encik Muhammad Nasir yang meraih manfaat daripada bantuan yang disediakan FA4. They always keep checks on you, see family is semua doing okay, and then also ask berapa banyak application dah hantar, any replies, then they say okay, maybe you have to improvise on your interview skills. FairPrice Group akan anjurkan satu lagi acara buka puasa di Rumah Peralihan Selarang dengan kerjasama bersama Khidmat Penjara Singapura dan Bapa Sepanjang Hayat esok.